Assalamualaikum, saya Ismarun, ikon anti dana. Pelajar merupakan modal insan yang bakal menjadi aset penting bagi negara. So kepada pelajar di luar sana, kena tumpukan perhatian sepenuhnya bagi pelajaran dan hindari daripada perkara yang tak sepatutnya supaya kita tak tersasar daripada landasan. Pelajar harus fokus kepada pelajaran, semoga berjaya. Hashtag tak perlu steam, guys.